Hari ni aku nak buat satu video pasal tukar minyak enjin Yamaha FZ150i. So barang-barang yang perlukan adalah Allen key, spana saiz 19. Make sure ada benda ni lagi senang nanti kita buka nanti. Lepas tu spana T saiz 8. Nampak? Saiz 8. Saiz 8, corong, dan of course minyak hitam, minyak enjin Petronas Sprinter F350 Yang ni aku beli dekat Speedmart. Aku tak tahulah Speedmart ada jual ni. Harga RM15 50 sen. RM15 50 sen. Lepas tu lagi satu, kita punya drain nanti adalah kotor kita punya lantai. Ini 1 liter Saya tak sure dia pakai berapa liter. Nanti kita check balik. Sprinter Petronas F300 Spacer Apple. Tak ada lagu je. Ok, jom. First sekali kita buka dia punya undercoil pakai Allen key. Sorry geng, motor kotor sikit. Masih dah musim hujan Belah sini sudah, itu belah sana, ada 2 lagi, belah sini 2. Aduh, yang ni nama dia undercoiling. Ada yang panggil belly pan, ada yang panggil sampan, dada itik pun ada. Aku tak tahu part mana dada itik. Ayam serama pun jauh sekali. Tapi bolehlah, kalau kita google nama dia pun undercoil. Dah tak tepi. Kita buka dia punya penutup ni, kemasnya. Sekejap buka ni, make sure nanti bila kita buka skru bawah ni, skru bawah enjin ni, angin ni tolak. Senang kita buat. Spana 19 19 pakai ni. Letak sini, ni skru dia. Buka. Mana? Okey. Senang. Nampak? Okey. Ni buat sapu kat muka. Dulu sambung balik. Dalam tukar minyak hitam, tukar oil filter sekaligus. Ni lupa nak bagi tahu. Oil filter ni tempat dia. Buka pakai spana T8 sekejap.
oil filter lama punya. Ambil kain, lap-lap sikit. Nampak? Ini pun terlap-lap sikit. Ni yang panjang tadi. Sini. Lain sikit ni. Satu lagi. Balik. Gelap sikit. Kita ambil ni yang baru tadi, baru beli tadi tu. Letak ni, lepas tu letak penapis dia. Lepas tu masukkan. Masuk sambil pulas. Tekan sambil pulas. Struggle ni. Next kita masukkan kita punya minyak hitam. Tapi sebelum itu tengok kapasiti enjin. Dapat tak mana-mana? Okey. 1000 cm padu Maknanya 1 liter. 1 liter botol ni. 1 liter. So masukkan semua je lah. Okey. Benda-benda ni.
tutup balik. Pasang balik dia punya undercoil lah. Kemas nanti jatuh. Ya, dah sana tak? Ini tak? Siap. Buat minyak rantai. So itu saja untuk kali ini. Jam ayat. Sebelum tu aku tak nak paksa korang. Kalau korang suka video ni, korang boleh like. Kalau korang rasa berguna, boleh share. And kalau ada nak tanya apa-apa, nak tambah apa-apa kurang, boleh komen. And kalau sudi, bolehlah subscribe. Mana tahu hari ni aku boleh tukar minyak hitam FZ. Esok lusa boleh tukar minyak hitam R1 pula. Itu saja. Bye. Cerita dia guys, masa aku tengah buka-buka skru tadi, benda ni patah tau. Nampak? Aduh, macam mana tu dia patah. Tapi aku dah beli yang baru punya lah. Dia sama je dengan LC punya. Nanti baru balik. Harga dia 15. Alah.